respectkan. So kita jadi dua part. So part mana yang kita tak nak tu, kita boleh pilih. Okay, kita jadi dua part kan, kita boleh pilih. So dia tinggal satu part je. Contoh mungkin korang print macam okay, maka ni korang print kan. Korang dah print half, tapi yang half belakang tu tak jadi. So ini pun boleh guna. Guna dekat cat ni. Korang dah print kan lah, tapi korang kena ukur lah balik. Yang tu agak susah sikit. So korang kena ukur yang part mana sampai mana yang tak jadi tu. Korang cat dekat dalam size ni, then print part yang tak jadi tu je. Lepas tu sambung dengan part yang dah jadi. So kena buat finishing sikit lah. And then kalau part tu besar, part tu besar, lebih daripada size printer ni pun boleh guna cat ni. So korang boleh cut lah jadi 4 bahagian ke, 2 bahagian ke, macam tu. Itu pun macam yang dekat cat. Tapi samalah macam saya cakap, nanti bila 2-4 dah siap ataupun berapa 4-4 dah siap tu, korang kena gabung. Gabung, buat sticking, mungkin buat background. Lepas tu batik.